beli tu. Pusing tengok jari, pusing tengok jari. Eh, cibir tu pilih pula lah. Pula layo, kucur tu tadi. Haa, silap. Tengah ini duduk lembek. Jari ni lah, jari ni lah. Ni ni, api. Api hati lewat tu, api. Api jadi banyak, oh. Haa, mati cun. Haa, boleh, boleh, boleh. Boleh, cun kat rumah. Ini orang harlet, boleh ni, setia. Mana nak sikra lah? Masuk, cepat. Jangan beri, jangan beri, jangan beri.